Wesley. Welcome back to Wesley Vlog. Baik, untuk pengetahuan kalian, jika kalian menonton video saya pada masa ini, jelaslah bahawa waktu inilah saya sudah berada di kampus. Okey, kita kembali ke topik kita, iaitu menaiki KTM komuter dari Seremban ke Senawang. Perjalanan ini adalah untuk membeli barangan keperluan yang perlu saya sediakan di rumah. Selain daripada barangan keperluan, saya juga membeli barangan yang perlu saya sediakan untuk kembali ke kampus pada semester yang akan datang. Seperti yang sudah kalian nampak pada intro tempat ataupun pada bahagian intro, saya telah merakam ketibaan KTM komuter yang akan saya naiki dari stesen Seremban ke stesen Senawang. At the same time, I also taking a video regarding a trip by riding a KTM commuter from Senawang station to Seremban station. Baik, tanpa banyak masa, jom kita tengok pemandangan-pemandangan cantik semasa saya menaiki KTM commuter ini. Alright, let's go. Station berikutnya, Senawang. Next station, Senawang. Perhatian kepada tetamu KTM komuter. Sila patuhi langkah-langkah berikut untuk mencegah penularan COVID-19. Pakai pelitup muka setiap masa. Kekalkan penjarakan fizikal. Basuh tangan dengan gerau atau guna cecair pembasmi kuman. Bersama kita mencegah penularan COVID-19. Dear commuter guests, please follow these 3 steps to prevent spread of COVID-19. Wear face mask at all times. Maintain physical distancing. Wash your hands frequently or use hand sanitizer. Let us fight against COVID-19. Perhatian, coach nombor 3 dan 4 adalah dihaskan untuk wanita sahaja sepanjang masa. Kepada penumpang lelaki yang berada di coach wanita, sila pindah ke coach yang lain. Terima kasih di atas kerjasama anda. Attention please, coaches 3 and 4 are dedicated to ladies only at all times. Gentlemen on board the ladies coach are advised to transfer to other coaches. Thank you for your cooperation.
Station Senawang. Senawang Station. Sila awasi langkah anda. Please mind your step. Minutes later. Thank you.
Okay, sampai sini sajalah untuk video kali ini. Hope you like this video. Don't forget to like and subscribe. Sama ada kalian dah share ataupun tidak, itu tetap pulang kepada kalian. And also, don't forget to follow my Instagram, Wesley Chuntang. And also, their Instagram, KTMB Official. Hal ini adalah disebabkan video ini juga melibatkan perkhidmatan KTM Commuter. And also, some previous video regarding KTM, kereta api tanam lelebuhan, all the previous video regarding that, I will put at the description box below. Jangan lupa juga, kepada pelajar universiti yang berada di kampus, stay safe, stay strong, kita jaga kita, lindungi diri, lindungi semua. Okay, see you in the next vlog. Goodbye.